سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَحْلُ الأنقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Rabbana yassir wa la tu'assir wa bil khair Allahumma amin. InsyaAllah kita tunggu Ustaz masuk sekejap lagi. Uh, Kak Syedah dah maklum tak dekat Ustaz Mungkin Ustaz ada, ada ya. sikit kerja kot Ustaz dapat sikit kot Okay Kak Syedah دونك عن الانفال قل الانفال لله والرسول فاتقوا الله واصلحوا ذات بينكم واطيعوا الله ورسوله ان كنتم مؤمنين انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Okey, insyaAllah hari ini uh, saya dah buka majlis. Hari ini kita akan sambung masih lagi pada ayat ke-41 dan uh, dalam kuliah lepas kita berhenti pada mengapakah adanya huruf lam pada wali rasuli dan wali, wali zil qurba. Uh, silakan ah, Ustaz. Okay. Sekejap sekejap saya punya tiba-tiba oh, tiba-tiba screen, tiba -tiba, tiba -tiba ah. screen ni jadi besar. Oh okey okey okey. Okay. So view option side by side exit full screen. Ah sekejap ya saya share dulu. portion of screen. Tara. Ha. Okay, last week kita ayat yang ke-41 kan. Oh, sebab ada dua lam tu. Walil Rasul, walidil Qurba. Dan yang lain, waliatama walmasakin, wa masakin, benisabil. كنا okay, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله صلاة وسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل الأقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Rabbi asir wa la tu'asir, Rabbi tammim bil khair ya arhamar rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ayat 41 surah Al-Anfal Allah menyatakan tentang bagaimana proses pembahagian itu seharusnya berlaku. Setelah 40 ayat sebelum ini diingatkan kepada orang-orang yang sudah pun berjuang dan berperang untuk agama ini Uh, namun um, walaupun mereka sudah berjasa untuk agama uh, perlu diingat mereka juga menjadi panduan dan pedoman untuk orang akan datang jadi um, uh, teguran daripada Allah sepanjang 40 ayat itu bukan sekadar teguran untuk mereka tapi untuk kita kadang-kadang bila kita sudah berjasa ini kita rasa kita ada perlu dapat layanan special dalam agama. Kan bila kita berjasa untuk agama, kita patut dapat layanan special dalam agama. Orang perlu beri samsat macam penghormatan begitu. Aku kan dah buat baik, aku kan dah buat begitu dan begini. Aku patut rasa istimewa. Sedangkan benda yang sama pernah ditegur juga dalam surah Al-Balad. Al-Balad ketika um, uh, mereka menyatakan um, apa? Yaqulu ah yaqulu ahlaktu lubada. Mereka kata aku telah habiskan harta benda yang banyak untuk menegakkan agama ini. Aku dah berhabis banyak dah untuk agama ini. Aku dah tolong dah anak yatim. Sedangkan Allah nyatakan ayat sabu alam ya rohu ahad. Kau tak tahu ke? Adakah menyangka bahawa tak siapa pun yang melihatnya? Kau tak kau tak tahu ke ya Allah melihat apa yang kau buat? So dalam kes suratul Anfal bila mereka uh, seolah-olah merasakan ada jasa dalam berperang ini, kami juga sama-sama mendirikan agama ini maka kami layak untuk dapat sesuatu um, maka teguran-teguran daripada Allah tu menyatakan tentang siapa yang beri kemenangan, siapa yang menjadikan kamu boleh melontar, siapa yang menjadikan kamu dapat itu dan ini. Semuanya kembali kepada Allah. Dan menarik juga untuk kita perhatikan kerana perang Anfal ini berkaitan dengan perang Badar. Perang Badar kan. Selepas daripada ini akan berlaku perang Uhud dan perang Uhud itu ada ayat yang um, uh, apa nama sebenarnya sangat mengujakan saya uh, ada satu lagi grup saya ajar uh, surah Ali Imran dan di situ ada ayat-ayat tentang perang Uhud tu dalam dua ayat dua tiga ayat tu dia sangat-sangat menyedarkan kita tentang bagaimana kita perlu bersikap Ketik apa sikap yang kita perlu bawa ketika kita baca dan belajar tentang kisah para sahabat ni. Pertama mereka level sahabat, yang kedua mereka sudah pun dimaafkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah nyatakan dalam dalam ayat surah Ali Imran tu Allah kata walaqad afa ankum. Allah sudah pun mengampunkan melupakan kesalahan mereka. Kesalahan mereka sudah pun dipadam. So ketika kita belajar tentang mereka ini, dia bukan dalam bentuk ah apalah sahabat ni, apalah dia orang ni tak betul, dia orang ni buat salah. No, Allah sudah pun maafkan mereka. Tinggal lagi kejadian-kejadian ini untuk jadi panduan pedoman pada kita. Ha, begitu. Dan kemudian dalam surah Al-Imran tu juga ada disebut tentang Uh, pertama tentang Allah sudah memaafkan mereka. Yang kedua tentang um, um, apa ya uh, tentang level dan kedudukan mereka tu. Level dan kedudukan mereka. Dan kita boleh bawa dalam surah Al Anfal ini teguran-teguran daripada Allah ini bukan untuk merendahkan martabat mereka tetapi mereka inilah menjadi contoh terulung kepada kita. Kalau mereka yang rapat dengan Nabi itu pun ditegur oleh Allah dengan se sebegini rupa, kita apatah lagi. Ha, dan sepatutnya kita perlu menginsaf, menginsafi diri lah. Siapa yang dah baca Al-Fusanatin? Kan buku Al-Fusanatin tu. Ha, tulisan Ibn Rijal. Ha, kita ni orang Jawa, orang Melayu, mampu baca bahasa Melayu lah. Kitab-kitab Arab tu tak tergapai oleh kita. Kadang bacanya tu ialah ikut baris kita je. Salah daripada isim ke maful ke kan. Mudah-mudah pun ilaih ke. So, dalam buku Al-Fusanatin tu, dia menggariskan, dia mengulangi kisah-kisah, mendatangkan kisah-kisah. Start daripada zaman Uthman sampailah runtuhnya Khalifah, Usmania. Seribu tahun namanya. So, bila baca sepanjang seribu tahun itu dalam pace yang cepat. Dia tidak pergi detail tak. Dia ambil peristiwa-peristiwa penting yang dianggap penting untuk kita tahu dan dia buat dalam bentuk cepat. Satu bab ke satu bab dalam bentuk cepat. Dan bila dia buat Uh, timeline begitu dalam bentuk segera dan cepat saya sedari satu perkara yang sangat menakjubkan bagaimana setiap keadaan dan kejadian yang berlaku itu Allah memang buat begitu supaya agama ini terpelihara contohnya macam mana boleh keluar fahaman-fahaman seperti Muqtazila, Jabariyah, Qadariyah, uh, Murjia, fahaman-fahaman ini boleh keluar? Dia keluar setelah politik di dunia Islam stabil. Dia keluar itu setelah politik stabil. Sebelum itu politik kucar kacir. Berperang, ada perang Sifin, ada perang Jamal, ada pergolakan kuasa antara Yazid dengan Hussein. Um, sebelum itu Hassan di, di, diracun. So, bila berlaku pergolakan, orang sibuk untuk aktiviti fizikal. Pergi berperang, pergi uh, apa nama ber, ber, berjuang. Tapi setelah semuanya reda, Mula lah orang tumpu kepada ilmu dan keluar fikiran yang bukan-bukan. Dan waktu, waktu idea-idea ini keluar, waktu idea-idea ini keluar, contoh fahaman-fahaman semacam ini, maka lahirlah tokoh-tokoh dunia Islam yang menjernihkan fahaman ini antara lain kurun-kurun terkebelakang contohnya Al-Ghazali. Dia jawab tiga permasalahan utama masyarakat pada waktu itu, dua daripadanya golongan sufi yang terlalu melampau dalam mendalami, memahami cara beragama. Antara golongan sufi punya pendapat ialah, well kita ni kan macam debu. Kita ni apa nama disebut dalam bahasa Jerman tu, a pick of dust. Kita ni macam debu je. So bila debu kan tak ada nilai. Jadi bila tak ada nilai, kenapa perlu kita berusaha dengan dengan amalan-amalan zahir sedangkan yang Allah lihat ialah taqwa, amalan batin. So kenapa perlu ritual sembahyang kalau kita boleh dekatkan diri dengan Tuhan melalui niat dan melalui hati. Ah begitu pula orang supaya dia sampai macam tu. Ada juga yang kata, eh kita ni memang kan apa nama? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kita ni memang diciptakan untuk beribadah. Lalu ada yang solat sunatnya beratus rakaat sampai benanah kening kan itu pandangan masing-masing. Jadi datang Imam Ghazali menjernihkan, membetulkan pandangan itu. Problemnya kita orang terkebudian bila lihat nama Imam Ghazali, ah dia ni sufi. Loh, dia yang menyutralkan pandangan sufi itu, kita hanya melihat dia sebagai oh pakar sufi. Dan di zaman Imam Ghazali ini juga, ada pandangan ketiga, mereka-mereka ini belajar tentang falsafah. Setelah belajar falsafah, baru dekatkan diri dengan Quran. Maka bila dia baca Quran, dia melihat dari kaca mata falsafah. Dia melihat daripada kacamata falsafah, lalu dilihat bahawa ah ini bila Allah sebut tentang um, kulit telinga dan anggota badan bercakap-cakap ni, ini kan seperti um, seorang bapa yang menakut-nakutkan anaknya ah uh, ini ni cuma dalam bentuk macam tu ah uh, kau jangan pergi ke sana ada momo uh, menakut-nakutkan bukan realiti sebenar berlaku Falsafah. jadi hanya melihat begitu syurga neraka ni hanya sebagai teori hanya untuk menakut-nakutkan sahaja so bila patuh dan uh, dan faham agama maka hati, hati menjadi tenang itulah syurga sebenar bila tak patuh agama, hati menjadi gusar. Itulah neraka. Lo macam tu pula. Sebab falsafah ini, dia perlu dibuktikan. Dia ada kaitan dengan sains. Sains tu perlu dibuktikan. Jadi selagi mana tidak boleh dibuktikan syurga dan neraka, well, dia tidak valid. Ah, begitu. Jadi dah tenglah Imam Ghazali Allah takdirkan dia lahir dengan membawa misi membetulkan. Dan kita baca juga sejarah Khalifah Makmun yang menjadikan fahaman Mu'tazilah sebagai fahaman negara. Kan ada satu satu babak dalam kerajaan dalam dalam timeline kerajaan Islam Khalifah Makmun mengangkat Mu'tazilah menjadi mazhab negara pada waktu itu. Kenapa? Kerana waktu itu politik stabil mereka banyak translate buku falsafah daripada Yunani, daripada Greek, daripada Barat. Jadi masyarakat ada fahaman berbeza. Dan kebanyakan mereka suka mendahulukan logik akal berbanding nas Quran. Maka bila diangkat Muqtazilah yang mendahulukan logik akal mendepani serangan fahaman-fahaman ini dengan syarat puan -puan, dah dahsyat. Bacalah timeline itu barulah kita nampak betapa rancangan takdir-takdir Allah tu sentiasa mendatangkan takdir-takdir yang indah. Kemudian suatu kerajaan Abbasiyah ini lahir. Lahirnya dia ada dua kerajaan yang um, apa nama dinaungi oleh Ambasia ataupun dua um, uh, apa, apa nama macam nak nak sebut ah huh? buku tu sangat sangat baik dalam dalam uh, menggunakan perkataan <coughs> pertamanya uh, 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 fahaman nu no, uh, uh, pendukung daripada Parsi pendukung daripada Parsi membantu kerajaan Ambasia yang kedua pendukung daripada Turki. Pendukung daripada Turki. So ketika orang-orang Turki, asal Turki ini, dia ada, dia ada sebutan dia. Asal Turki ini mendominasi keadaan um, kerajaan Abbasiyah. Waktu itu waktu itu kebangkitan orang-orang Rom. Kebangkitan orang-orang Rom dan mereka mula menebarkan kuasa dan empire. Rom ini serang kerajaan Fatimiyah, Baitul Maqdis dan Baitul Maqdis jatuh ke tangan orang Rom. Baitul Maqdis jatuh ke tangan orang Rom. So bila dapat Baitul Maqdis, mereka rasa confident untuk serang kerajaan Abbasiyah. Dan cuba Google perang Manziket. Pergi dengan Ustaz Perang Manziket. The, the Battle of Manziket. Battle of Manziket ni antara kerajaan Islam berapa ramai? 20 ribu lawan 300 ribu. <laughs> Battle of Manzikert ni antara Byzantine dengan Seljuk ni. Seljuk ni ambasiah. Tapi waktu tu orang Turki yang kuasai. So, bila kita baca sejarah tu, kena tengok timeline ni, baru kita rasa sengaja Allah jadikan orang-orang Turki ini menguasai kerajaan kerana mereka berdarah pahlawan. Kalau harap orang Arab, kalah kita. Kalau harap orang Parsi yang yang mengurus, tahu mengurus, mentadbir kerajaan, kalah kita. Tapi kerana waktu itu sultannya ialah Sultan Turki, dia sendiri turun padang, bawa pasukan tentera 20 ribu mengalahkan 300 ribu. Oh, luar biasa. Anda baca buku itu, anda akan melihat takdir-takdir Allah yang sangat indah sepanjang zaman. Dan waktu ini Allah tidak takdirkan um, uh, Genghis Khan mula menjarah. Tak, tak, tak. Waktu ini belum. Tapi lama selepas ini, setelah mereka mabuk kuasa, Abbasiyah mabuk kuasa, Maka waktu itu Allah datangkan serangan daripada Genghis Khan. Itu pun latar belakangnya sangat menyedihkan. Salah satu daripada kerajaan-kerajaan kecil ini, yes, dia punya nama Sultan Sultan Arslan, A A R S L A N Arslan. Ha, tu yang Narnia Narnia tu kan? Nama singa tu apa? lebih kurang tu kan nama dia aku pun tak tahulah. Ah. Ha. So boleh boleh baca. Boleh baca uh, baca dulu buku tu kemudian kita tengok sejarah-sejarah ni Battle of Manzikert. Jarang-jarang uh, apa nama nama peperangan ini kita kenal kerana peperangan ini adalah peperangan yang sangat memalukan pihak barat. Nah, Sultan Romanus. Ah, di Sultan. Nama Sultan dia ni Sultan uh, King Romanus. Yang bawa Byzantin ni. Yang bawa Byzantin. Bila kalah, King dia ni dihadapkan ke Sultan Aslan ni. So, lazimnya kita akan apa? Bunuh lah. Tapi Sultan Aslan dia kata, ah, tak apalah, aku maafkan kau. Kau balik tempat kau, aku sertakan tentera mengiringi dan aku bagi duit. Seorang manus balik diiringi dengan tentera ada pengawal dan dia bagi duit. Sampai ke Byzantium, sampai ke Rub apa berlaku? Orang tengok uh, diperaja balik dengan duit ada pengiring. Eh, kau jual negara kita ke? So Romanus punya kehidupan selepas itu sangat menderita. Oh, kita dah sangka kita bijak dalam buat keputusan. Rupanya kebijakan orang terdahulu luar biasa. So boleh baca, boleh baca tu Al-Fusanatin. Oh, luar biasa lah. Saya jatuh cinta pada buku tu. Kita nampak, nampak takdir-takdir Allah tu sangat sangat luar biasa. Okey. So, kita kembali kepada surah Al-Fahl. Fa anna lillahi humsuhu walidil qurba. Kenapa Rasul dan uh, kerabat Nabi ada lam? Kenapa Rasul dan kerabat Nabi itu ada lam? Kerana Allah berikan kebebasan pada Nabi dan Berikan kebebasan pada Nabi. Terpulang pada Nabi nak membahagikan kepada dia dan keperluan kerabat dia berapa banyak bila dapat satu per lima itu. Terpulang kepada kebijaksanaan Nabi. Sebab peruntukkan itu katalah satu juta peruntukkan. Ikut Nabi. Yang penting dia dan keluarga dia ada. Ha. Sebab boleh jadi satu individu, dia juga Ibnu Sabil, dia juga miskin, dia juga yatim. Takkan dia dapat tiga bahagian. So daripada satu per lima, bukan bahagi lima bahagian. Tak. Satu per lima itu untuk golongan-golongan ini. Boleh jadi anak yatim tu dia tidak miskin tapi dia sedang bermusafir, sedang belajar. Ah, So begitu bentuk ayat Quran mengkhususkan untuk nabi dan kerabat dan terpulang kepada kebijaksanaan nabi untuk membahagi-bahagikan. Dan apa yang berlaku, satu per lima, satu per lima, keturunan Nabi dapat harta ghanimah kerana mereka tak layak terima zakat. So, bahagian mereka itu dibahagikan oleh kerajaan, oleh Baitul Mal. Dan untuk bahagian Nabi, Nabi akan ambil setakat belanja setahun. Setakat belanja setahun. So seperti mana yang kita tahu nabi dan keturunan dia dia tak terima zakat dan sedekah. Kan sesungguhnya zakat adalah kotoran manusia. Kan kita membersihkan harta kita kan? So tidak halal untuk Muhammad dan keturunan Muhammad. Ah, kita pula berebut wang zakat. Tak gitu. Nabi kata itu kotoran. Sedekah itu, zakat itu ialah Das kita membersihkan harta kita. So bagi keluarga baginda harta yang paling bersih. Apa dia? Harta ghanimah. Eh, kenapa harta ghanimah tu harta paling bersih? Sebab yang beri kemenangan perang tu siapa? Allah. Berkali-kali dalam surah ni Allah beritahu, kami yang bagi, kami yang bagi. So harta itu harta Allah yang beri. Itulah harta paling bersih. Ha, so tuan-puan lepas ni. Kalau nak dapat harta yang bersih. Pergi keluar berperang lah. Kan perang terdekat kat mana. tuah? Palestine. Itu Palestine. Tapi daripada buku al fusanatin tu. Sewaktu baca tentang Abbasiyah. Baca kerajaan Abbasiyah. Ada satu realiti yang Allah sedang tunjuk pada kita. Waktu Abbasiyah ni paling puncak. Paling puncak. Ada tiga maktabah terbesar di dunia. Tiga pusat keilmuan yang berkembang di dunia waktu tu Di Baghdad satu. Di Andalus satu. Itu Umayyah dua. Dan di Mesir satu. So basically kerajaan Islam secara tak langsung terbagi kepada tiga bahagian ni. Di Baghdad, Andalus, Umayyah II dan di Mesir. Dan Abbasiyah ditadbir oleh gabungan tiga bangsa. Sultannya Arab, Perdana Menteri dia, penasihat dia Parsi, dan pahlawan dia Turki. Okey, sultan dia Arab, Quraisy. Dia punya pentadbir dia Parsi dan pahlawan dia Turki. Dan ketiga-tiga bangsa ini sedang duduk di atas semenanjung tanah yang sama sekarang dan kita tengok ketiga-tiga negara ini sedang bersatu ke atau masing-masing buat hal masing-masing ha rupanya kita berjaya diper, dipecahkan sampai macam tu sekali sedangkan dulu zaman kege, ke, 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 kegemilangan Abbasiyah tiga-tiga inilah menerajui negara sehingga rakyat dapat kestabilan politik dan begitu maju. Olga Shah. Allah letak dah, Allah letak dah sekarang ini Irannya dekat situ, Parsi Orang Arab ni kat situ, tanah Arab. Dan Turki kat situ, atas sikit je. Allah letak dah kedudukan tu. Sangat strategik. Tapi boleh tak kita sama-sama duduk, sit down, jom. Kita tak bersama-sama. Kalaupun masing-masing ada negara, kita tak berwilayah ini bersama. Kecut perut Zainis tu. Oh, luar biasa. Luar biasa. Saya melihat begitu. Hasil daripada baca buku Al-Fusarati. Daripada sejarah. Tapi ada tak kebaran kalian untuk semua itu berlaku? Dia tidak mustahil. Tapi selagi mana usaha tidak digerakkan ke, ke, ke situ. Sebab perlu diingat Syiah dan Parsi dua pihak berasingan. <laughs> syiah dan Parsi adalah dua pihak berasingan. Parsi bukan semestinya Syiah. Syiah itu fahaman. Nah, itu kena jelas. Tapi biasanya oh, orang Parsi ni, ni Syiah ni, tak, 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 tak. Syiah bukan semestinya Parsi. Syiah itu fahaman yang lahir daripada penduduk Kufah asalnya. Ah itu tuan-tuan kena baca bagaimana Ali, Hasan, Husin diperlakukan oleh penduduk Kufah ni. Oh So tak apa. Kita kita teruskan, kita teruskan. So um, yang tu panjang dia punya um, uh, uh, Penerangannya, so humus asal ni dibahagikan kepada Rasulullah dari harta ghanimah. mestilah hasil daripada peperangan. Namun Syiah telah salah guna perundangan ini dengan mengatakan penganut Syiah perlulah beri satu per lima daripada hasil pendapatan kepada ketua agama. Ah, so mereka salah guna ayat Quran untuk orang-orang agama dia. Seorang so, bodoh memang senang ditipu. Ha, dia guna ayat yang sama. Fa'anna lillahi humusahwat. Tengok. Untuk Allah dan Rasul, untuk agama, korang kena bagi. Satu per lima. So, yang bekerja, boleh bagi gaji. Satu per lima kepada masjid negara. Aku bagi QR code-nya kalau nak guna ha, ayat yang sama untuk tujuan itu. So kalau satu perlima untuk agama, empat perlima tu ada disebut mana-mana? Tak ada kan? So inilah kehebatan Quran. Perkara yang boleh difahami tak perlu disebut. Ah, ha, kan? Dan bila Allah sebut tentang ghanimtum, apa yang kamu dapati dari harta ghanimah, maksudnya bagi eh, yang baki 4 per 5 itu, korang bahagi-bahagikan antara korang. Quran tak perlu mendetailkan macam tu. Sebab orang yang baca Quran, dah tentu orang yang bijak dan pintar. Dia tak perlu di, diajar di satu persatu begitu, tak kan in kuntum amantum billah itu pun jika kamu beriman kepada Allah so ketetapan 1/5 adalah ketetapan dari Allah mahu mengikutinya itu bukti kita beriman sebab bila berkaitan dengan harta kalau sekadar nilainya 100 200 kita minta satu per lima, ah, senang je nak bagi. Kalau nilainya bilion, satu per lima itu jumlah yang besar. Ay, takkan nak bagi baitul mal orang agama satu per lima? Dulu, dulu. Bila sentuh tentang pergolakan politik ini. Dulu cakap-cakap politik. Dia kata hasil minyak negara itu adalah ghanimah. Sepatutnya bagi pada Baitul Mal 1 per 5. Jeng, jeng, jeng. Hasil Petronas berapa bilion? ratus bilion. Letaklah senang kira lima ratus bilion. Satu per lima pada, pada agama. Seratus bilion. Jakim dapat satu bilion dah gegar satu negara. Ini kan pula nak bagi seratus bilion dari lima ratus bilion. In kuntum amantum billah. Itu pun kalau kamu beriman dengan Allah. <laughs> so, baki empat per lima, Nabi terangkan. Quran tidak perlu menerangkan. Nabi yang terangkan dalam hadis baginda, ada yang dapat lebih dan ada yang dapat kurang. Dia ada beza kan? Ghanimah dengan faid. Ghanimah tu Harta rampasan perang dibagi pada tentera. Faik, harta rampasan perang kembali kepada uh, perbendaraan negara Baitul Mal dan untuk kemaslahatan orang-orang dalam negara. Bukan hanya untuk tentera. Sebab harta faik adalah harta-harta tak alih tanah, rumah. Sementara harta ghanimah adalah harta-harta alih. Gelang, jarum. Kan hadis sebelum ini sebut tentang jarum, benang. Apa sahaja yang ditinggalkan oleh musuh, itulah harta ghanimah. So, bila ghanimah, ada yang dapat kurang, ada yang dapat lebih orang berkuda dah tentu dapat lebih. Kan sebab dia merisikokan. Dia berisiko. Dia pergi dulu. Kan orang yang berkuda ni dia pergi dulu nak bagi makan kuda lagi. Kan makanan kuda kan mahal-mahal. Kuda tak makan friskis. Ha, kuda makan apa? Ha, orang tak bela kuda jadi tak tahu makanan kuda kuda makan makanan ha forage pak seperti pakar nutrisi equine. ah ha, forage ha, cuba kita tengok dedak kuda berapa harga dedak kuda Harga makanan kuda RM47 40 kilo RM48 Pellet dia Ini zaman sekarang Zaman dulu Kuda makan apa? Carrot? Kita pun tak pernah tahu kuda makan apa Sebab kita tak bela Tak pelihara kuda Jagung Ustaz jagung. Hmm. Ya kot, tapi tanah harap memang ada jagung Kon. Jangan-jangan dia bagi makan kaktus tu je. <tuh> tahu. Kita pun tak tahu waktu tu kuda makan apa. Tapi begitulah harta yang ada itu dibahagikan tidaklah sama. Yang berjalan kaki berbeza dan yang naik dengan yang naik kuda pemanah berbeza dengan yang berjalan kaki. Maka tidak hairanlah kalau tentera-tentera yang um, berkuda itu mendapat bahagian yang lebih besar. Wa ma anzalna ala abadina yaumal furqan dan so dia punya prasyarat untuk menerima undang-undang Allah ini Pertama tadi in kuntum amantum billah kalau kamu beriman dengan Allah dan beriman dengan apa yang diturunkan kepada hamba-Nya Di hari furqan Apa hari furqan ni Perang Badar pula hari furqan seolah allah nak beritahu undang-undang ini hanya boleh diterima oleh orang yang beriman dengan Allah dan orang yang beriman dengan Quran terutamanya sewaktu perang Badar. So, kita perlu lihat Suratul Anfal ini dari sudut pandang berbeza. Kerana keimanan pada ayat-ayat dalam Suratul Anfal ini agak special. Allah sedang sebut tentang surah Anfal, Lina. Kan yaumal furqan, yaumal taqal jama'an, hari di mana bertemunya dua kumpulan. Hari pembeza. Wahyu yang dimaksudkan ialah surah ini. So, mesti beriman dengan surah ini. Kenapa Allah tak kata wama anzalna ala rasul ala abdina? Pertama ditujukan kepada nabi. Yang kedua, kerana mereka mampu untuk patuh arahan berperang. Kan sahabat tu mampu untuk patuh berperang Maka Allah iktiraf mereka sebagai kamu benar hamba. Asalnya pada Nabi. So, Furqan adalah pembeza. Maka perang badar itu Allah gelar sebagai hari pembeza. Kerana pada waktu itulah Allah benar-benar membezakan mana pihak yang benar, mana pihak yang salah. So, jika beriman dengan Allah dan beriman dengan surah ini maka ikutlah pembahagian yang Allah terangkan. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Allah sentiasa berkuasa atas setiap sesuatu. Iz antum bil udwati dunya wa hum bil udwati al quswa. Warqbu asfala minkum walau tawa'adtum lakhtalaftum fil miad walakin yaqdi Allah amran kana maf'ula liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya am bayyinah wa inna Allah la sami'un alim Kenapa harta ghanimah tu perlu dibahagikan kepada mengikut apa yang Allah mahu? Ada tujuh sebab. Eh, ada lima sebab. Tadi bahagian pertama ada tujuh sebab. Ni bahagian kedua ada lima sebab lima sebab. Saya rasa Ustaz Syafi ni dah bagikan kot dalam dia punya dah ke ke belum? Ada tujuh sebab bahagian pertama, lima sebab bahagian kedua kenapa hanya Allah yang layak membahagikannya. Hmm. Okey, kita dalam keadaan normal, kita sekarang ni kan dalam keadaan normal. Dan bila dalam keadaan normal, maka logik yang kita ada juga normal. Maksudnya macam mana? Um, kita tak ada apa-apa kepentingan bila kita baca Quran dan Allah sebut apa sebab hanya Allah yang layak untuk beri pembahagian tu. Dan kita rasa betul lah memang Allah yang layak untuk beri pembahagian tu. Sebab keadaan normal. Kita baca ni dalam keadaan normal. Tapi bila kita terlibat dengan peperangan. Itu bukan keadaan normal. Maka ayat-ayat Quran yang datang itu perlu lebih tegas. Kerana hati manusia sudah sangat teruja. Dia bukan keadaan normal, dia sudah sangat teruja. Dia abnormal. Dan tindak tanduk waktu itu boleh berada di luar kawanan. Saya bagi contoh. Ya, emosi terganggu. Saya bagi contoh kerana kitab yang baru dibaca Al-Fusanatin. So, saya ambil contoh di situ. Antaranya ialah, bila berlaku pertembungan antara Ali, Saidina Ali, lelaki yang mulia, dengan Muawiyah, juga lelaki mulia, berlaku peristiwa hakam, kan pertemuan begitu pertemuan politik yang dahsyat sehingga sebelum itu terjadinya perang Jamal dan perang Siffin maka kita nampak ada dua pihak pihak yang menyokong Ali pihak yang menyokong Muawiyah bila dua pihak bertembung ada pihak yang sudah bosan dengan krisis yang berpanjangan ini timbul pihak ketiga yang bosan dan pihak ketiga ini membentuk fahaman khawarij. Khawarij ni ekstrim. Punya ekstrim, dia kafirkan Ali, dia kafirkan Muawiyah. Sebab so, dia kata orang Islam tak mungkin boleh bergaduh. Kau sampai angkat senjata ni, ha, kau pilih darah, darah halal maka daripada puak-puak Mu'tazilah ni eh puak Khawarij ni timbul tiga lelaki yang berazam untuk bunuh Muawiyah, Ali dan ada seorang lagi Zubair. Zubair bin Awam. Kerana mereka ini sahabat besar tapi gagal untuk bersatu. Dilihat macam tu. Dua cubaan untuk bunuh Zubair dan Muawiyah gagal. Tapi ada satu lelaki yang sudah berazam untuk bunuh Ali dan dia berjaya. Siapa lelaki? Saya lupa namanya tapi dalam buku tu ada tulis lelaki ini jadi guru Quran sejak zaman Umar Lelaki ini ibadahnya bukan calang-calang. Waktu dia tikam Ali itu siap baca Quran. Dan lelaki ini tak rasa bersalah waktu dia bunuh Ali. Emosi manusia ni tuan-tuan. Dia sampai ke tahap kau bacalah Quran. Tak, won't but. Tak lah. Tak percaya. Ha, kalau tak percaya. Waktu gaduh dengan suami, suami pujuk dengan naik Quran. Hmm. Abang dengan bacaan abang sana. Saya tak mau tahu. Ah. Ha. Diorang sudah sangat beremosi. Lebih-lebih lagi, aku menang, aku berjuang, dapat harta. Emosi perang menang dan emosi harta. Hui. Tu jangan buat main. Bab duit jangan buat main. Satu Allah datangkan, kenapa hanya Allah yang layak untuk bagi? Why? Maka logik itu perlu ditanam dalam-dalam. Bukan hanya satu, bukan hanya dua logik. Tujuh pada bahagian pertama, lima pada bahagian kedua. Yes, thank you, thank you. Ah. Ha. Tu Ali di di Bunuh. Hukum itu milik Allah, bukan milikmu. Bukan milik kawan-kawanmu. Atau? Gila lah. Kan ni guru Quran god. Bukan tak tahu Quran, sahabat Nabi. Tapi bila emosi mendahului maka menantu Nabi pun tak terlepas. So, apa nama? Um, ada baiknya juga kita boleh mula membaca buku-buku sejarah buku-buku sejarah supaya kita dapat lebih banyak pengalaman dan bila benda tu berulang kita akan lebih matang untuk hadapinya. Tapi kadang ialah sebab bila kita baca sejarah ni kan subjek yang dry. Di mana ada emosi? Kecuali dengan penulis-penulis baru ni kan apa nama Ustaz Khubai um, apa nama ni penulis-penulis uh, uh, yang terkini dia datangkan bersama dengan emosi kan Madinah takkan rebah berapa kali kita nangis so sejarah tu perlu dibawa begitu ah uh, Ustaz Luqman supaya kita benar-benar rasa wah aku perlu pandang kisah yang ini ni dari sudut pandang yang berbeza. Tak mudah untuk menyalahkan. apa pun berlaku, dia mesti ada alasan tertentu. Takdir Allah yang begini pasti akan ada tindak balas yang lain. Tak mula, tak mudah melompat, oh lain, lah, lain. Baca sejarah dengan perspektif yang baru ni benar-benar menjadikan kita lebih cepat matang. So ini sebab pertama kenapa hanya Allah yang layak untuk memberi pembahagian itu. Id antum bil udwati Ketika kamu berada di pinggir lembah yang dekat. Apa ini? So mahu tahu tuan-tuan kena buka peta Badar tu. Allah sedang sebut tentang situasi di mana berlakunya perang badar ketika kamu berada di pinggir lembah yang dekat sebelum ini disebut hari furqan perang badar dan ayat ini Allah jelaskan lagi tentang perang itu ketika muslim berada di tepi kawasan Madinah yang berpasir air pun tak ada engkau engkau ada dekat situ Ha. Lafaz Uduah Bermaksud kawasan lembah kecil Lembah yang kecil So bila lembah ni dia kawasan yang masuk sikit Kan ada slope Dan kiri dan kanan dia tu tinggi So dia luas Dan kiri dan kanan dia tu tinggi Lembah cane kita nak tengok lembah lembah badar lembah yang terletak antara mekah dan madinah diapit dua bukit udwa al-quswa dan udwa ad-dunya Allah kata apa udwatid dunya wahum bil qudwatil quswa Allah sebut terus nama tempat tu kan ni kalau contoh lain kamu berada di Putrajaya mereka berada di Kuala Lumpur sebut terus nama tempat antum bil oduati lupuswa bil oduati dunia wahum bil oduati lupuswa Kita tak ada pula nak pergi Kawasan Perang Bandar tu ya, Waktu umrah Ada tak? Ke Kak Lina ada pergi Kak Lina? Dekat mana Odwati Dunia ni Dekat mana Odwati quswa Wah berdiri dekat situ Mengimajinasi Ada orang tengah berperang Dekat tengah-tengah lembah tu Kan lain Kan Odwati Dunia Odwati Lekoswa Ah ha, tu tak ada hujan, kan berpasir. Dia agak slippery, agak dicin. Tapi pasir, bila kena air, dia lebih firm. Berbeza dengan Udwadil Kuswa. Cuba perhatikan kedudukan musuh berada dekat telaga yang berfungsi. Maka kerana itulah masing-masing menuju badar kerana di sini ada sumber air dan bila pihak musuh yang terlebih dahulu sampai maka mereka dapat advantage kelebihan so kalau tengok tempat odwati dunia ini tempat underdog tempat yang apa nama berada di bawah dan mereka bukannya bersedia untuk berperang. So, Allah kata apa? Warqbu asfala minkum sedangkan Rabbu Rabbu ni siapa? Abu Sufyan. Asfala minkum rombongan perniagaan Abu Sufyan tu jaraknya lebih kurang lima batu jauhnya daripada mereka. Asfala pula senang untuk dicapai berada di bawah. Dan walau tawa adum, sekiranya kamu bersetuju lakhtalaftum fil mi'ad Pasti kamu tidak sependapat dalam menentukan hari pertempuran. Kan kalau Allah kata sekiranya puak Islam itu berusaha untuk mengadakan perjanjian kan bertembung antara dua pihak ni tentu perjanjian itu tak akan berlangsung tentu tak akan ada titik perdamaian. Oh rupanya bila bertemu bukan semestinya kena berperang. Boleh dibuat perbincangan. Kau dah bawa tentera kau, aku dah bawa tentera aku, boleh tak kita berbincang? Boleh. Tapi Allah kata laqtalaftum filmiat, tak kamu tak akan boleh bersetuju waktu tu. Sebab orang Islam mahu teruskan kerana sebelum ini mereka sudah lama bersabar dan orang kafir pula dah tentu tak mahu. Sebab mereka rasa inilah waktunya untuk mereka tunjukkan siapa yang betul. Abu Jahal sudah pun mengangkat tangan berdoa tunjukkan siapa yang betul. Dan kalau ikut apa yang berlaku sebelum pasca perang Badar ada antara mereka yang tak nak berperang. Kan asalnya nak sekat rombongan Abu Sufyan je. So, bila ada cara untuk berperang dengan tentera Mekah yang lebih serba-serbi lebih, dah tentu mereka tak nak berperang. Itu antara maksudnya ayat ni dah. Walakin liyaqadiyallahu amran kana maf'ula akan tetapi Allah tetap menjalankan urusan dan urusan itu pasti berlaku. Kita mungkin rasa, ya logik kita tak perlu berperang, tak mahu berperang. Tetapi Allah tetap jalankannya. Kan kadang kita lihat orang tu terhimpit. Tersepit. Kan apa salahnya datangkanlah. Minta Allah datangkanlah kedamaian di Gaza tu. Dan macam-macam dah, macam -macam dah orang lalui. Walakil yaqdi Allah amra akan tetapi Allah tetap jalankan urusannya. Kan urusan yang mesti dilaksanakan kerana maf'ula. Gaza tetap jadi begitu. So damai yang kita mahukan itu maksudnya bukan No. Damai yang manusia impikan, Allah beri dalam bentuk damai yang berbeza. Mereka damai dalam perut, -perut burung, kan? melewati syurga-syurga di sana. Kita mahu damai di dunia, tapi kena cari makan juga setiap hari. Tapi damai dan syurga tak perlu kerja dah. Kan? Liah likaman halaka ambayinah agar orang yang binasa itu benar-benar binasa. Wow. Liah lika man halaka ambayina. Perkataan sama. Liah lika man halaka ambayina. Perkataan sama halaka kita guna dalam surah Ghafir menerangkan tentang kematian Nabi Yusuf. So boleh jadi Nabi Yusuf matinya itu dibunuh. Pemberontakan mungkin. Bukan mati biasa. So liah li kaman halaka ambayina. Agar orang yang sepatutnya binasa itu benar-benar binasa. Inilah tujuan Allah jadikan perang cuba lihat bagaimana tentera Zainis binasa. Ui, benar-benar menjijikkan. Tak diurus. Betul-betul binasa. Bayinah di sini adalah setelah mereka mendapat keterangan yang nyata. Dah jelas pun tetap nak juga. Kan? Saidina Husin tu bukan tak dapat nasihat Supaya tak pergi ke Kufah Dah sahabat yang lain sudah beri nasihat Tapi sebab dia Dia ada HILM Apa? HILM? HILM ni Dia kesian kat ke orang Dia kata tak apalah aku pergi sana nak jumpa je Diorang dah jemput aku. Diorang kata diorang cinta pada aku. Kalau pun aku tak nak. Aku tak nak memberontak. Diorang jemput je aku. Dia pergi juga. Pergi-pergi kena bunuh. Pergi-pergi kena tebas. Hei, walaupun sudah diingatkan. Tapi begitulah. Tapi yang ini ni dah diingatkan dah datang bayinah. tak nak juga tak nak menentang kebenaran. Kan nanti tuan pun akan baca juga hashashin grup hasha hasha shin. Hashashin yang dia ini tak tahu tak tahu siapa pengasas, tak tahu siapa yang menubuhkan tapi mereka ini suka me, membidik dia aim nama-nama besar. Dia suka aim dan bunuh orang-orang yang berpangkat tinggi ni nama-nama besar. Antaranya bagi kerajaan Abbasiyah yang terkorban hasil daripada Hashashin ni, Nizamul Mulk, orang Parsi, Perdana Menteri yang menguruskan Abbasiyah dengan sangat baik. Mati di tangan Hashashin. Grup Hashashin. Mereka mereka mahu grup mereka popular. Yes. Assassin tu daripada Hashashin. Di, di apa nama? dipercayai nama, nama assassin tu daripada Hashashin ni dia pembunuh. Bukan diupah. Tapi dia nak grup dia itu terkenal. Dan tak ada siapa tahu siapa buat. Dan di pekubu tak terkalah. Mereka hanya tewas di tangan Hulagu Khan. Dihancurkan. Hancur. Sampai sekarang tak timbul-timbul sampai ke akar umbi. Tu takdir daripada Allah, takdir sangat indah. Memang memang sangat indah. So liyah lakama liyah likaman halaka am bainah wa yahya man hayya am bainina. Agar yang patut binasa binasa, yang hidup akan terus hidup. Orang yang hidup itu akan terus hidup dengan keterangan yang nyata. Wa inna allaha la alim. Kenapa Allah guna sami' dekat sini? Kerana di atas itu kan disebut tentang ikhtilaf. Ada orang tak nak berperang. Merintih, merayu pada Tuhan. Allah kata Allah dengar dan Allah tahu. Ada orang ia benar-benar mahu berperang juga minta merayu pada Tuhan mahukan kemenangan. Ia Allah dengar dan Allah tahu. Allah bantu. Kan waktu perang Badar bantuan-bantuan ketenangan itu datang sebelum perang untuk perang Uhud bantuan kemenangan bantuan ketenangan itu datang selepas perang. Lepas perang mereka ngantuk. Badar sebelum perang mereka ngantuk tidur. Uhud lepas perang ngantuk tidur. Ada sebahagiannya tidur. Ha, gitu. Okay next. If you fi manamika qalila. Oh, ni bantuan ketenangan ketika Allah menampakkan mereka kepadamu di dalam mimpimu id yurikahumullahu fi manamika qalila Allah memperlihatkan mereka dalam mimpimu nabi nabi telah bermimpi proses perang badar itu berlaku dan dalam mimpi itu Nabi nampak orang-orang kafir ni tak ramai. So Nabi sampaikanlah pada sahabat, aku mimpi kita perang dan orang tak ramai. So sebab tu ada sahabat yang setuju, jomlah kita perang. Orang bukan ramai pun. In yurika hum Allahu <laughs> fi manamika qalila. Ketika kami datangkan mimpi, yang kau nampak jumlah mereka tu sedikit Padahal mereka sebenarnya sudah tahu Yang bilangan tentera musuh Yang akan datang tu seribu orang Sebab pengintip sudah nampak bilangan unta Tapi dalam mimpi Nabi tu kan nampak sedikit je Oh itu motivational boost dari Allah Jangan risau. Mereka ni sedikit je. Sikit je. Apa nak takut? Kenapa begitu? Kan? Kenapa Allah nampakkan sedikit? Sebab dalam perang tu. Siapa yang ada? Abu Jahal. Abu Lahab tak ada. Abu Lahab dia wakilkan je. Wakilkan siapa? diwakilkan siapa? Ha. Yang bunuh Hamzah. Wahshi. Wahshi, ha, Wahshi. Wahshi kan lepas tu masuk Islam. Allah sedang nampakkan nabi yang benar-benar kafir sahaja. Yang berpotensi masuk Islam kan selamat. Daripada seribu orang yang mati tujuh puluh. Ternyata yang tujuh puluh inilah yang halaka. Yang benar-benar, apa orang Jawa kata berdegel. Yang kafir tak tak ada, tak ada ampun punya. Tujuh puluh orang. Yang baki itu mungkin kena bayar upah. Selepas ini dia bertaubat, masuk Islam. Khalid al-Walid ada tak di situ? Uhud ada Khalid Al-Walid. Selamat. Lepas tu masih Islam. So dalam mimpi Nabi tu Allah benar-benar tunjukkan sikit sebab yang benar-benar kafir. Suatu so, mimpi, mimpi Nabi itu adalah wahyu yang benar. Wahyu yang benar. Yang betul-betul musuh ni 70 orang tu. Mati 70, yang lain lari. Sama keadaannya macam uh, Raja Frederick. Dia ni mewakili Rom dan Jerman buat ekspedisi untuk Perang Salib Kedua. Dia ada tiga, tiga raja. Frederick, Philip II dan Richard the Lionheart. Aku sebelum ni tak pernah ambil tahu pun nama-nama ni. Pernah dengar Richard the Lionheart tu je lah. Tapi bila baca tu, ui lain lah. Cara, cara dia gabungkan ketiga-tiga watak ni baru faham. Oh macam tu. okey. Frederick ni, dia mewakili kerajaan Rom. Bertapak dekat Jerman. Waktu tu mana dekat Jerman. Tapi tempat ni tu dekat Jerman. Philip II, Raja Perancis. Sementara Richard ini baru ditabal jadi raja bagi England. Ketiga-tiga sepakat mahu lancarkan perang salib kedua. Setelah perang salib pertama Manziket tadi tu gagal dengan teruk. So pergi tapi Frederick ni jenis gelojoh. Dia pergi seorang-seorang dengan tentera dia dan akhirnya mati lemas dan kesejukan. Tak sempat sampai pun, mati tengah jalan. Tenteranya jadi apa? Patah balik. Ha, patah balik. So samalah keadaan ini macam ni. Bila Allah tunjukkan tentera tu sedikit, ini yang betul-betul kafir. Selebihnya tu Ikut je, habis mati ketua dia, balik, balik, kita baliklah. Dah tak ada apa kita nak buat ni. Bukan bersungguh nak berperang pun. Penyakit itu ada pada kedua-dua belah pihak, sama ada muslim ataupun kafir. Perang Manzikat. Kerajaan Abbasiyah bukannya tak besar-besar, tapi kenapa boleh mampu 20,000 orang je hadir? Sebab 20 ribu ini sahaja yang benar-benar mahu mempertahankan agama dan kedaulatan. Yang lain sibuk dengan negara masing-masing, sibuk dengan aktiviti masing-masing. Kita boleh tewas dengan Genghis Khan tu kerana tak ada siapa nak bantu. Masing-masing sudah berpecah belah. Kalau ikut kekuatan asli Abbasiyah, Genghis Khan bukan lawan. Tak. Tapi Allah nak tunjuk agama ini, agama ini bukan tinggi dengan kekuasaan. Tak. Dia datang sini kau dengar dakwah dakwah kami kau masuk Islam. Hulaguhan Islam. Ada satu lagi fakta yang menarik. Saya baca depan bini saya dia kata, "Oh, gitu kan? Ha. Kerajaan Fatimiyah dia menguasai sebelah barat ni. Mesir sampailah ke pulau Sisili tu. Pulau Sisili. Aku tunjuk pulau Sisili. Okey. Kita nak tengok peta dia peta dia. Kepulauan Sicily kat sini. Mana peta besar dia? Atau ah, peta besar. Okey. Bawah ni benua Afrika. Bawah sini dah benua Afrika. Sebelah kanan dia Eropah, Constantinople. Sebelah bawah tu dah kerajaan Abbasiyah lah. So Fatimiyah pernah menguasai sampai sini dan antara um, uh, apa nama yang menguasai ada daulah satu yang menguasai kat sini nama dia apa ya aku lupa dah tapi di sini sudah ada kerajaan Islam dan kemudian kerajaan ini dijarah oleh kaum nomad kaum norman daripada Eropah mereka ni orang-orang yang serupa macam Hulaguhan. Tak ada tamadun, tak ada undang-undang, tahu berperang sahaja as if viking so dia menjajah dan dia jadi raja di sini menariknya bila dia serang perang menang dia tak usik penduduk tempatan berjalan as it is penduduk tempatan orang Islam dia sudah nampak ada mahkamah, ada undang-undang, ada cara berniaga yang baik. orang mandi setiap hari, bersuci. Dia jatuh hati. Dia kata, ah kalau macam ni aku, biarkan Biarkan mereka dengan hidup mereka, aku cuma jadi ketua je. So, selepas daripada itu, ekspedisi Perang Salib Mahu menyerang negara Islam, Pulau Sicily berlepas tangan. Ah, aku tak mau campur. Aku sudah hidup dengan orang Islam, mereka sangat baik. Korang nak serang, korang seranglah. Aku tak nak campur. So Norman ini diketuai oleh uh, King King apa? Bukan King Kong. The King apa entah nama kat situ. Tapi ada King lah. Bila King ini mati, dia pergi pewaris ganti King King George. King George ke King George II macam tu. Mereka ini pewaris dia ganti dan well duduk lama dekat pulau sekali-sekala nak juga pergi ke tanah besar. So mereka dijemput pergi ke England. Bila sampai England mereka tengok, "Ai, korang ni macam tak ada tamatun lah hidup." Tak ada peraturan. Dan sepanjang dia jadi raja dekat Sicily, dia kata apa? Why not? Apa undang-undang ni kita tulis dan kita bukukan. Kita tulis dan kita bukukan. Bila pergi England, dia cadangkan. Aku dekat negara aku, aku ada undang-undang dan aku sudah bukukan. Pergi, hantar undang-undang Sicily ni. Undang-undang apa? Undang-undang Islam. Hantar ke England. England terima jadi common law. So common law daripada England yang dibawa ke tanah Melayu asalnya undang-undang daripada Sicily. Ah. Oh, takdir daripada Allah tu sangat indah, sangat indah. Kita je lebih barat daripada barat punya patuh kepada common law. Oh dahsyat lah tuan-tuan. Dahsyat. Ha. Sekejap lah, sekejap. Yang I call you back, abang ada kelas. Whatsapp dulu lah, Whatsapp. Eh, orang rumah call, kau tak angkat, itu mau perang. Pedunilah, Sicily ke tak Sicily? Ah, ha, ha, gitu. Kan? Ah. Ha. So, tak apa kita teruskan baru 11.18. Eh 11.22 lagi 8 minit. Lagi 8 minit. Kau jangan backup-backup. Oh aku tak boleh. Kau backup kat sini je. Aku yang kena bertepan balik rumah nanti. Walau araka kathira la fasiltum. Dan sekiranya Allah perlihatkan mereka kepada kamu berjumlah banyak, tentu saja kamu hilang keberanian. Kalau Allah nampakkan dalam mimpi itu banyak, dah tentu kau tak jadi berperang. Eh, ramai, ramai. Tapi, tuan-tuan, cara Allah pujuk Nabi dengan cara Allah pujuk Nabi Musa berbeza. Beza. Allah beritahu, Allah reveal, dalam mimpi Nabi kami tunjukkan sikit. Sebab kalau kami tunjuk banyak, la fashiltum kamu akan hilang semangat. Kan nampak nampak jelas kan bentuk pujukan tu. Sengaja kami tunjuk sikit. Kalau banyak kan kamu hilang semangat. Berbeza dengan Allah pujuk Nabi Musa. Dekat mana? Ah, perasan tak? Allah pujuk Nabi Musa. Dekat surah Toha. Cuba kita tengok tu dia kan ada beberapa siri. Ha, ni. Khudha wa ta ha. Tangkap jangan takut. Ular tu Allah suruh tangkap dulu. Baru sebut jangan takut. Patutnya eh relax, relax Musa, relax, jangan takut. Jangan takut. Kau tangkap ular tu. Ha, patut macam tu. Tak, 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 tak. Tangkap. Jangan takut. <laughs> Allah suruh tangkap dulu, suruh buat dulu. Tentang takut tak takut ni nanti dulu. Kau tangkap dulu. Ah. Ha. Tapi satu sudut yang lain, ayat ini beri pemahaman pada kita. Apa saja kerja-kerja ibadah. Buat je dulu. Kau jangan tanya apa fadilah itu ini tak tak tak. Kau buat je dulu. Jangan takut. Kau buat je dulu. Buat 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 buat. So ini arahan dari Tuhan. Pastinya arahan itu baik dan betul. Sanuaiduha siratahal ula. Kami akan pasti mengembalikannya. Kami akan bantu. Relax. Buat je. Buat, buat, buat. Jangan takut. Buat, buat. Nah, begitu. So, tepatnya ayat Quran relevan sepanjang zaman. Untuk Nabi Musa begitu, untuk kita begini. So, idhirikahumullahu fi manamika qalila walau arakahum kathira lafashiltum wala tanazatum fil amr kamu akan berbantah-bantah. Kamu akan saling bergaduh yang tak setuju. Fil amr dalam urusan itu. Walakin Allah salam akan tetapi Allah lah yang telah menyelamatkan kamu. So Allah dah janji Allah akan bantu Allah yang janji Allah akan selamatkan kerana manusia diciptakan begitu begitulah perangai manusia dia lebih terkesan dengan apa fakta dan data yang dia nampak depan mata dia lebih terkesan dengan fakta dan data yang dia nampak depan mata Mahu berperang, dia tengok ramai, sikit. Dia tengok kelengkapan. Dia tengok apa on paper. Sedangkan Allah sudah janji. Allah bantu. Allah akan tolong. Allah akan selamatkan. Tak. Itu belum masuk lagi dalam dalam otak dia. Belum masuk. Sebab bagi dia belum apa? Belum nampak. Belum nampak. So, kita kita dah nampak ke kesan kita baca Quran? Kita dah nampak ke kesan kita puasa? Ha, macam kes dekat Gaza ni. Kita dah nampak ke kesan-kesan kemenangan tu? Belum nampak. Kena tunggulah tak nampak-nampak akhirnya ada yang ah, tak pernah kunut nazilah tu seminggu sekali pun tak apa. Kerana tak nampak tu. Dan berkali-kali Allah kata, Allahu salam. Allah yang selamatkan. Allah yang tolong. Allah yang jadikan ia berjaya. Tapi begitulah. Walaupun possibility kebaran kalian untuk para sahabat itu gaduh, kan? berbantah-bantah, Allah tetap mahu selamatkan. kan Allah okey bila sebut salam yang kita terfikir apa selamat bahaya perang tapi satu sudut yang Allah sedang selamatkan mereka ialah selamat dari bergaduh dan berpecah belah sengaja Allah tunjukkan dalam mimpi itu sedikit supaya mereka tak gaduh di awal tidak berbantah-bantah tentang perang dan seterusnya selamat dalam peperangan dua keselamatan so salam di sini Oi, ini bukan kecil hmm satu so, ada syiddah dia apa disebut apa mubanlahah ah dia superlatif Allah benar-benar Berkali-kali selamatkan kamu. Innu Ali membidat sudur. Allah tahu apa ada dalam hati kita. Allah tahu apa yang ada di dada. Satu Allah datangkan dalam bentuk begitu, nampak sedikit, tidak banyak. Dan ini sebab kedua. Kenapa Allah sahaja yang layak membahagikan, mendatangkan pembahagian harta itu. So Allah tahu hati kamu, Allah tahu apa yang berlaku dan Allah sangat tahu. Quran berkali-kali sebut macam tu. Tapi kita kita yang belum benar-benar mahu percaya. Kan mungkin latihan kita belum cukup kot. Latihan untuk percaya, latihan untuk sedar, latihan oi oh, banyak-banyak latihan kita kena buat ni so kita berhenti dulu di sini ah selepas ni kita akan masuk sebab yang seterusnya wa idzuriku wa dan apa nama bila kita berulang kali baca ni berulang kali baca baru kita perasan di tempat yang lain Allah sebut ara'aita Tidakkah kamu melihat atau alam tara belumkah kamu memerhatikan di sini if yurikahum Sama dia perkataannya kata akarnya sama tapi dalam binaan yang berbeza yurikahum kahum, ini Allah perlihatkan pada nabi Allah tunjukkan pada nabi nabi yang sampaikan pada para sahabat dan perasan tak Ini macam bedtime story Allah datangkan poin-poin surah al-anfal Allah datangkan poin-poin poin pertama ini poin kedua ini poin ketiga ini itu mendatangkan fakta Berkali-kali supaya kita dapat lihat dengan jelas. So, terima kasih semua. Um, uh, kita dapat langsungkan kelas kita pada hari ini. Dan moga Allah uh, menambah kefahaman kita berkaitan dengan Quran. Dan membantu kita untuk hidup dengan lebih bahagia. Bukan sahaja di dunia, tapi sehingga ke akhirat. Barakallahu lakum. Kembali kepada uh, moderator kita, Puan Syafini. Alhamdulillah, barakallahu fikum Ustaz Setakat ni tak ada apa-apa soalan Dan saya percaya hari ni banyak pengajaran dan pelajaran Selain daripada kita belajar sejarah Macam Ustaz cakap tadi lah kan Maksudnya sejarah ni sebenarnya dry Dan bila Ustaz cerita dengan penuh emosi Bila ada emosi tu dan kita rasai Apa yang telah dilalui oleh Nabi dan juga para sahabat Baru kita benar-benar boleh memaknai Ayat-ayat Al-Quran ni sebenarnya Dan apa yang penting hari ni saya dapat ialah logical reasoning manusia tu tak boleh menandingi grand design uh, dan juga apa yang Allah telah tetapkan. Maksudnya ya satu latihan yang sangat perlu untuk kita semualah bagaimana kita nak mempercayai apa yang telah Allah janjikan dalam al-Quran ni. Insya-Allah kita sama-sama berdoa dan berusaha untuk memahami dan terus meyakini ayat-ayat Allah ni. Insya-Allah barakallahu fikum ustaz dan semua sahabat kita akhiri dengan